Bersanding dan hantaran, adat atau kewajipan? Adat. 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 Bersanding dan hantaran, hukumnya? Uh, harus. Uh, Sunat. Sunat. Beza mas kahwin dan hantaran? Uh, hantaran uh, mas kahwin masa nikah. Uh, dan tidak akan bagi tahu lah berapa masa. Kahwin dia untuk nikah tu. Hantaran adat. Uh, saya agak melayu, jadi macam hantaran itu macam untuk pergi berset, uh, macam tak uh, apa banyak macam tak restu dari ibu bapa. Uh, mas kawin, maybe duit hantaran bukan duit. Uh, tak tahu. <laughs> tak apa, terima kasih. Kebudayaan merupakan keseluruhan cara hidup manusia yang menjadi amalan untuk kesejahteraan hidup sesuatu kelompok masyarakat perkataan adat pula adalah kata pinjaman daripada bahasa Arab yang bermaksud kebiasaan istilah ini memberi pengertian dalam situasi satu perubahan atau tingkah laku dan cara manusia berfikir yang telah wujud dan diamalkan lama sehingga dianggap tradisi syariat dari segi bahasa merujuk kepada jalan yang lurus tempat keluar sesuatu atau jalan ke tempat air minum syariat dari segi istilah pula merujuk kepada segala hukum yang disyariatkan oleh Allah Subhanahuwataala kepada umat manusia melalui Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam antaranya wajib sunat makruh ...harus dan haram. Sama ada ianya diambil dari Al-Quran ataupun hadis. So dalam Islam, adat dan istiadat diiktiraf... Uh, ...selagi tidak bertentangan dengan uh, prinsip syariat. Edah fih menyatakan al-adah Muhakkama. Adat kebiasaan boleh menjadi hukum selagi tidak bercanggah dengan dalil syarak. So niat dan pelaksanaan menjadi penentu sama ada adat itu harus, sunat, makruh atau haram. Oleh itu, adat perlu dinilai berdasarkan tujuan dan pelaksanaan. Jika ia tidak melanggar syarak, maka ia boleh diterima. Namun jika unsur pembaziran, syirik atau melanggar hukum, maka ia haram. Tujuan penghasilan video ini adalah untuk mengkaji sama ada bersanding dan memberi hantaran merupakan tututan syariat atau sekadar adat budaya jika ianya adat, adakah ia melanggar hukum syarak? Bersanding merupakan satu upacara aa, di mana pasangan mempelai duduk di atas pelamin yang dihias dengan indah untuk diperlihatkan kepada tetamu. Untuk melambangkan kebesaran dan keindahan, pasangan yang disatukan dalam perkahwinan mereka dilayan seperti raja dan ratu untuk sehari. Rakan-rakan saudara mara dan tetamu datang untuk mengucapkan doa dan tahniah kepada mereka. Tujuan besar adat ini adalah untuk memperkenalkan pengantin kepada ahli keluarga dan masyarakat sekitar. So adat bersanding ini merupakan uh, adat resam orang Melayu yang telah direkodkan sejak sejarah awal tanah Melayu. Ada yang mengatakan bahawa upacara ini ambil dari agama Hindu tetapi ia sebenarnya tidak kena mengena dengan mana-mana agama. Sebaliknya ia ditemui dalam dalam budaya berbagai bangsa dan tidak terbatas dalam mana-mana kepercayaan so, adat bersanding di uh, di atas pelamin dalam adat yang universal oleh berbagai kaum dalam kalangan masyarakat Arab lama pelamin dikenali sebagai al-minasah iaitu kerusi atau katil yang ditinggikan dan dihias untuk pengantin diperlihatkan kepada orang ramai. Adat persandingan masyarakat Arab seperti ini masih lagi kekal di Palestin. Hantaran merupakan satu bentuk pemberian hadiah dalam bentuk wang atau lain-lain daripada pengantin lelaki kepada pengantin perempuan yang biasanya ditetapkan oleh pihak keluarga perempuan. Ia berbeza dengan mas kahwin dan meher yang merupakan kewajipan namun ia merupakan adat perkahwinan Melayu sebagai tanda penghargaan dan kesediaan menanggung hidup bersama. Budaya wang hantaran ini telah wujud dalam pelbagai budaya dan tamadun jadi sukar untuk kita Asli asal usul budaya ini. Walau bagaimanapun, ia juga tidak berkaitan dengan mana-mana agama. Dalam Al-Quran dan Hadis, tidak terdapat dahil khusus yang menyokong atau mewajibkan amalan bersanding dan hantaran dalam perkawinan. Amalan-amalan ini lebih kepada adat budaya yang berkembang dalam masyarakat Melayu dan bukan merupakan tuntutan syariat Islam. Namun begitu, kita masih boleh melihat pada prinsip syariat dan pandangan ulama atau mutif. Menurut prinsip syariat, jika bersanding dilakukan dengan menjaga aurat, tanpa niat menunjuk-nunjuk dan riak serta tiada perkara mungkar seperti penggaulan bebas, pendedahan aurat atau pembaziran, ia dikira harus tapi jika bersanding menyebabkan timbul riak bermegah-megah atau melibatkan unsur maksiat ia menjadi haram. Terdapat juga perbezaan pandangan antara ulama. Sebahagian mereka membenarkan bersanding sebagai adat. Manakala sebahagian lagi menegak jika ada unsur yang merosak ahlak dan iman. Beberapa ulama berpendapat bahawa amalan ini tidak berasal dari ajaran Islam dan mungkin dipengaruhi oleh budaya luar seperti Hindu atau Kristian. Sheikh Abdullah bin Abdul Rahman Al-Jibri rahimullah menyatakan bahawa perbuatan ini tidak dibenarkan kerana menunjukkan kurangnya rasa malu dan meniru kaum yang tidak berakhlak baik. Beliau menekankan bahawa Pengantin wanita sepatutnya merasa malu menampakkan diri di hadapan orang ramai. Apatah lagi di hadapan mereka yang sengaja menyaksikannya. Ada pula pandangan yang membolehkan amalan bersanding dengan syarat-syarat tertentu. Menurut Jabatan Muhtif Negeri 9, persandingan dibenarkan jika dilakukan secara tertutup di hadapan keluarga terdekat dan kanak-kanak yang belum mengerti tentang aurat. Jika diadakan secara terbuka, ia dibolehkannya dengan tujuan memperkenalkan pengantin kepada para jemputan dan kaum keluarga. Dengan syarat semua pihak menutup aurat, tidak berlebihan dalam berhias atau tabaruj. Tiada upacara syirik atau kurafat. Tiada pencampuran bebas antara lelaki dan perempuan, tiada pembaziran dan tiada hiburan yang melalaikan hantaran bukan uh, sebahagian daripada buku nikah ia sekadar adat dan islam hanya mewajibkan uh, mas kahwin ataupun uh, maha sebagai hak isteri hantaran yang sederhana dan tidak uh, membebankan adalah diharuskan ulama berpendapat bahawa selagi hantaran tidak bertentangan dengan prinsip islam seperti tidak membebankan bakal suami atau menjadi punca kesukaran dalam perkahwinan, maka ia dibenarkan. Namun, jika hantaran ditetapkan pada kadar yang terlalu tinggi sehingga menyebabkan kesukaran atau menunda perkahwinan, ia bertentangan dengan sunnah yang menggalakkan perkahwinan aa, yang dipermudahkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menekankan bahawa sebaik-baik wanita adalah yang paling mudah mahanya menunjukkan bahawa Islam menetapkan kesederhanaan dalam perkahwinan. Oleh itu, ulama menawarkan agar hantaran tidak dijadikan sebagai satu kewajipan yang mem membebankan sebaliknya perlu disesuaikan dengan kemampuan dan dilakukan secara sederhana tanpa melampai batas. Adab bersanding dan hantaran boleh diteruskan selagi menjaga uh, batas syariat iaitu aurat, kesederhanaan dan niat yang betul. Penyesuaian adat dengan syariat lebih diutamakan daripada berpegang pada adat semata-mata. Perlu diingati bahawa maklumat perkahwinan dalam Islam adalah membina keluarga sakinah, mawaddah dan rahmah bukan semata-mata meriah dengan adat. Oleh itu, adat perlu disesuaikan dengan Islam bukan sebaliknya. Walaupun kedua-dua adat ini sering diamalkan, perlu difahami bahawa ia bukan sebahagian daripada syariah Islam yang wajib dipatuhi. Islam hanya menetapkan bahawa perkahwinan itu sah dengan pengantin lelaki, pengantin perempuan, ijab dan kabul. Serta diwajibkan berian mas kahwin oleh pengantin lelaki kepada pengantin perempuan. Jadi, masyarakat perlu membezakan antara adat dan ajaran agama supaya tidak menjadikannya satu kewajipan yang membebankan pasangan yang ingin berkahwin.